أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Maksudnya, kalaulah kiranya ia tidak memikirkan asal dan kesudahan dirinya, maka hendaklah manusia melihat kepada makanannya, bagaimana kami mentarbiyahkannya. Sesungguhnya kami telah mencurahkan hujan dengan curahan yang menakjubkan. Kemudian kami belah-belahkan bumi dengan belahan yang sesuai dengan tumbuh-tumbuhan. Lalu kami tumbuhkan pada bumi biji-bijian dan buah anggur serta sayur-sayuran dan zaitun serta pohon-pohon kurma dan taman-taman yang menghijau subur dan berbagai-bagai buah-buahan serta bermacam-macam rumput untuk kegunaan kamu dan binatang ternak kamu. Ayat ini merupakan dalil-dalil yang dibaca daripada ayat Allah Al-Quranul Karim, supaya menambahkan kita beriman kepada Allah, beriman kepada rahmat dan adilnya, kurnianya, kekuasaannya, dan beriman kepada hari akhirat menjadi milik dan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah kita baca dalam ayat-ayat yang terdahulu menceritakan tentang kejadian manusia, tentang hari kiamat, maka hari ini Allah Ta'ala suruh melihat perkara yang paling dekat dengan kita, menjadi keperluan kehidupan kita. Falyanzuril insanu ila ta'amih, maka manusia hendaklah melihat kepada makanannya, makanannya sendiri. Bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala memilih makanan untuk manusia. Ada makanan yang dihalalkan, makanan yang diharamkan. Yang dihalalkan adalah sesuai dengan tubuh manusia, dengan kejadian mereka. Yang diharamkan adalah yang tidak sesuai dengan manusia, sesuai untuk binatang, sesuai untuk makhluk-makhluk yang lain, untuk pohon kayu. Jadi masalahnya manusia suka yang haram, makan makanan binatang, makan makanan pohon kayu, makan makanan yang bukan makanan dia, merosakkan diri dia sendiri. Ini kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjadikan kita. Maka Allah yang maha rahmat, maha sayang pada kita, mengetahui apa yang baik pada kita. Semua yang baik dihalalkan, yang tak baik diharamkan. Makan pula mengikut batas, jangan melampaui batas. Matang-matang sedap, gomoh, habis-habisan, merosakkan diri. Ada batas dia, ada sempadan dia. Jangan melampaui batas. Wala tusrifu, jangan melampaui batas, mengikut batas yang ditetapkan. Makanan itu pula setelah masuk dalam perut, maka dibahagi-bahagikan. Ada yang jadi darah, jadi air, jadi lemak, jadi berbagai-bagai bahan, dimasukkan di dalam anggota-anggota manusia, dibahagikan mengikut kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Menguatkan akal, menguatkan tubuh badan, menguatkan berbagai-bagai keperluan bagi kehidupan manusia. Ini dia, Allah Ta'ala sudah bagi makanan-makanan itu. Ni dok, pilih makanan nak kuat nafsu je.
Nak cari obat kuat nafsu aja. Tak ada hak lain ke nak kuat nafsu. Ini perangai manusia. Kalau jual obat, tak lupa tulis hak kuat tenaga batin. Tak ada hak lain dah. Tulis, mesti tulis hak tu. Walaupun obat lain. Ini perangai huduh yang ada pada diri manusia. Tuhan membahagikan bila sihat, sihat semua anggota yang ada pada diri manusia. Dalam masa yang sama juga, Tuhan suruh tengok makanan tu lepas jadi apa. Al-Hasan Al-Mujahid, dua orang ulama, Al-Hasan Al-Basri dan Mujahid, mengatakan manusia hendaklah melihat kepada makanannya setelah masuk. Lepas tu tubik jadi apa? Jadi tahi. Itulah nasib makanan manusia. Jadi tahi yang dibanggakan sangat itu disebut dalam hadis dari Ad-Dhahhak bin Sufyan Al-Kilabi. Kata dia, Nabi pernah bersabda kepada dia, Nabi kata, Ad-Dhahhak, ma ta'amuk? Wahai Dhahhak, apa benda makananmu? Dhahhak kata, ya Rasulullah, al-lahmu wal-laban, daging dengan susu. Rasulullah tanya daging, summa tasiru ila madha? Lepas tu jadi apa? Lepas mu telan daging, mu minum susu, jadi apa? Rasulullah tanya dia. Dhahhak kata, ila ma qad alimtah, kepada apa yang Rasulullah tahu sendiri, kata. Tak sebut tahik depan Nabi. Rasulullah tahu sendirilah. Lalu Nabi bersabda, fa innallaha daraba ma yakhruju min ibni adam masalan lid dunya. Allah Ta'ala jadikan apa yang keluar daripada kamu, daripada makanan itu, itulah dunia yang kamu tinggal. Dunia yang kamu tinggal ni macam tahi. Yang kekal ialah di hari akhirat. Di hari akhirat yang kekal selama-lamanya. Kata Ubay bin Ka'ab, Rasulullah pernah bersabda, inna mat'ama bani adam ju'ila mathalan lid dunya wa inna qazhahu wa in qazahahu wa mallahahu fanzur ila ma yasir. Rasulullah bersabda, makanan anak Adam itu dijadikan contoh dunia. Segala rempah ratus, segala garam, lihat apa jadi selepas itu. Jadi selepas itu ialah najis. Najis selepas itu. Itulah dia makanan manusia. Kata Abdul Walid, saya tanyakan Umar. Tanya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar, riwayat Abdullah bin Umar bertanya, seorang yang masuk jambang. Sa'altu bin Umar 'anil rajuli yadkhulul khala fayanzur ma yakhruju minhu, qala ya'tihi al-malak fayaqulu unzur ma bakhilta bihi ila ma sar. Aku tanya Ibnu Umar, kata Abdul Walid, tentang seorang yang masuk jambang. Dia lihat najis yang keluar. Kata Ibnu Umar, malaikat berkata kepadanya, lihatlah apa jadi. Apa jadi makanan kamu itu? Malaikat kata, itulah dia makanan. Tuhan suruh kita lihat pada makanan kita sendiri. Makanan yang halal, yang baik, masuk dalam tubuh, dibahagi-bahagikan dalam tubuh kita. Yang bakinya jadi najis. Wahai manusia, lihatlah pada makanan kamu. Anna sababna al-ma'a sabba. Sesungguhnya kami curahkan air dengan curahan yang mengeluarkan makanan, iaitulah air hujan yang dicurahkan oleh Allah dari langit. Allah Ta'ala membahagi-bahagikan hujan kepada hamba-hambanya dengan arahan daripada Allah. Ada tanah yang subur, ada tanah yang tidak subur. Bahkan di sana ada hadis suruh kita bandingkan manusia dengan tanah. Ada manusia yang laksana tanah subur. Bila tanah subur, bila turun air hujan, tanah tu jadi subur, mengeluarkan tumbuhan-tumbuhan, manusia boleh ambil manfaat daripadanya. Itu contoh manusia yang baik, yang ambil ilmu daripada Allah Ta'ala, menyebarkan ilmu pada orang lain, laksana tanah yang subur. Ada manusia yang laksana tanah yang boleh menakungkan air. Boleh menakungkan air. Bila tanah turun, air takung.
Dia sendiri tak boleh ambil faedah. Sekadar takut dengan air saja. Sebab belum diri dia sendiri. Ilmunya ada, tapi tak beramal dengan ilmu sebab belum. Orang lain ambil ilmu daripada dia, curah pada orang lain. Dia sendiri siapa belum. Itu ada manusia jenis begitu. Ada manusia yang laksana batu hampa, yang kata bila turun air tak lekat, air pindah ke lain, tak jadi apa. Itu manusia yang tidak mendapat hidayah, tak dapat petunjuk. Lihatlah, Tuhan curahkan air, thumma syaqaqnal arda syaqqa, kemudian kami belahkan bumi dengan belahan yang menumbuhkan berbagai-bagai tanaman. Tuhan jadikan setelah air hujan turun, tumbuhlah berbagai-bagai tumbuhan yang menjadi rezeki kepada manusia. Fa'ambatna fiha habba, maka kami tumbuhkan pada bumi itu biji-bijian yang mengeluarkan makanan yang mengenyangkan. Kita beras, ada negeri gandum, ada negeri jagung, ada negeri makan ubi kayu, ada negeri makan ubi kayu, iaitulah negeri Fiji. Orang belah-belah pula dekat Fiji makan ubi kayu. Ubi kayu makanan utama dia. Ada negeri-negeri pisang makanan utama dia. Pisang jadi makanan utama, bukannya nasi. Negeri-negeri pulau-pulau di Hindia Barat, ada makanan yang mengenyangkan. Berbagai-bagai negeri ditentukan oleh Allah mengikut tempat masing-masing. Wa inaban wa qadba, ada buah anggur yang melazatkan, dan ada pula sayur-sayuran. Ada jenis makanan untuk melazatkan, contohnya buah anggur dan buah-buahan yang sepertinya. Ada jenis buah-buahan untuk sayur-sayuran, menyejukkan badan dan berbagai-bagai tujuan. Wa zaituna, dan buah zaitun untuk menjadi ulam. Zaitun ni salah satu dari ulam, menjadi lauk yang ada obat di dalamnya, walaupun rasanya tak sedap, tapi jadi obat pada manusia. Menjadi obat, memasukkan dalam jasad manusia berbagai-bagai bahan pokok yang diberkati oleh Allah Ta'ala. Sajaratun mubarakah, pokok yang diberkati oleh Allah Ta'ala. Ada ulama mengatakan pokok yang tumbuh di tempat Nabi Musa bertemu dengan Allah, di Turi Saina, pokok yang diberkati oleh Allah Ta'ala, buah zaitun. Wa nakhla, dan buah kema. Kema yang ada bahan-bahan gula, bahan-bahan garam, bahan-bahan macam-macam bahan. Di antaranya keperluan gula bagi dasar manusia yang ada dalam buah kema. Tuhan sebut buah kema ni kerana buah kema mempunyai keistimewaan yang khusus yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada penulisan yang mengatakan bahawa mereka membekalkan juruterbang dia dengan buah kema dalam poket. Kalau kapal terbang dia ke tembok, jatuh di mana-mana dengan payung terjun, dia boleh hidup dengan buah kema, buah apa utir saja. Di dalam tu ada bahan-bahan yang boleh menghidupkan dia bersama dengan air. Ini kekuasaan Allah Ta'ala. Di mana orang-orang Arab di padang pasir, perjalanan yang jauh, tak ada pohon kayu, tak ada apa, buat bekal buah kema saja, boleh menguatkan tubuh dia. Wa hadaiqa, dan kebun-kebun ghulba yang mengeluarkan pohon-pohon kayu yang besar. Pohon tin, pohon delima, pohon rambutan, pohon durian, pohon peta, pohon jering, macam-macam pohon yang manusia memakan buah-buahnya. Pohon yang ada di negeri kita tak ada di negeri lain, ada negeri lain tak ada di negeri kita. Quran adalah kitab mukjizat. Pohon-pohon yang besar yang mengeluarkan buah-buah, wa fakihatan wa abba, dan buah-buahan yang boleh dimakan oleh manusia. Berbagai-bagai buahan yang boleh dimakan oleh manusia. Wa abba, yang dimakan oleh binatang-binatang. Di antaranya yang dimakan oleh binatang-binatang, rumput, rampai, daun, kayu yang manusia tak boleh makan, binatang boleh makan. Binatang boleh makan, dan Tuhan sebut mata'al lakum, menjadi harta pada kamu, menjadi kenikmatan kepada kamu binatang-binatang itu.
Ada binatang yang kamu makan daging dia, kamu perah susu dia, kamu gunakan kulit dia. Ada binatang yang kamu tunggang, gajah, kuda, unta dan sebagainya, untuk terik barang. Berbagai-bagai binatang yang dijadikan oleh Allah menikmati segala hasil bumi yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu semua menjadi pengajaran kepada kamu, menjadi dalil supaya kamu beriman kepada Allah, kamu melihat kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mengurniakan rahmat kepada kamu, dan kamu hendaklah bersyukur pada nikmatnya dengan beribadat kepada Allah dan memakmurkan bumi dengan hukum syariat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan jaga. Lepas tu kamu akan ditanya oleh Allah Ta'ala, akan disoal, akan dibicarakan. Lembu khubah tidak dibicarakan, kan tak ada akal. Malaikat tak mengerjakan maksiat, bukan tugasnya di bumi. Pohon kayu tak disoal, yang disoalnya manusia, kerana manusialah yang menggunakan bahan-bahan yang ada di atas muka bumi, memakmurkan bumi dan beribadat kepada Allah. Maka bahagialah manusia yang bertakwa kepada Allah, mendapat kemuliaan yang besar pada hari kiamat. Dan celakalah manusia yang lawan Allah Ta'ala, menjadi lebih hina pada binatang. Wallahu a'lam.